Kasih lah rezeki. Kalau macam tu cakap! Dalam filem Assistant, saya berperan sebagai Zafiq, satu watak yang sangat kompleks di mana dia harus satu, ada banyak layer lah untuk karakter Zafiq ni. Dia yang di luar, yang sebagai seorang yang ingin membalas dendam tentang apa yang telah berlaku dalam hidup dia. Kita selesai bila aku cakap kita selesai. I don't know him or that, tapi I dah dengar nama dia, I pernah tengok dia punya film. Then I selalu fikir, this is a very good actor. He knows it, he has it. He can do it. He's very professional. He knows his thing. He knows his character very well. Bila dia dah cakap apa, so that dia tak nak repeat line itu. Walaupun it's a gap between 20 days of shoot. So kadang-kadang bila on set, I nak tukar line, nak tukar dialog sikit kan. I always go for it. Luak juga, tapi best. Mapek lu. Kat mana kita? Every time, everybody will ask me, kenapa Hairul lagi? Kenapa Hairul lagi? And then, I selalu fikir, kenapa tak boleh? It's like, why not? Why not? Why not? Jangan! Because I think for a director and an actor to work together, there must be some sort of chemistry. Korang rasa, oh ini, okay, itu feeling, betul. So, bila komunikasi dan our way work, we can do anything. Cakaplah! Jangan mereka, please. Kalau macam tu, cakap! Karakter saya ini muncul apabila Zafiq ingin membunuh diri. Saya sangat excited bila saya di-offer untuk memegang watak sebagai Feroz. Sebab saya dah lama impikan karakter yang lain daripada biasa yang saya buat. Hai, Galo. So, bila sampai pula The Assistant kali ini, I purposely make that role for Farah Lee. Create watak Sofia dalam cerita The Assistant ini. First of all, I think she's very committed. Her look fits. Dato' tak happy dengan kau. Watak saya dalam filem The Assistant ni nama dia Sofia. Sofia ni dia adalah orang yang sangat cold, confident dan fierce. Kau tengok, kau bagi tahu apa-apa kau nampak. Saya ni memang more to action movie sebab saya ni sangat lasak dengan basic boxing lah apa semua extreme sports. Dapat watak antagonis sesuatu yang baru untuk saya, jadi watak jahat. So, satu saya nak try something ni untuk diri saya jugalah. So, ada banyak variety karakter yang saya boleh act. So, what you up to? Dalam cerita The Assistant saya main watak Sam. Sam dia seorang yang penuh dengan directions of life. Seseorang yang rasa apa yang dia buat tu memang betul. Dia juga seorang yang sangat berjaya dalam kerjaannya. I'm type of person that if I'm comfortable with you, I will keep on working with you. For Henry also, I think it's the same. He's a professional. He's sangat committed. Especially kali ini, train sampai dia punya six pack, everything come up. It's a career breakthrough punya character untuk dia. I tak nak buat spoiler lah. So dia punya ending pun a bit special to him. Sam, ini pasal aku. Sam, dia bangsa sini kau. 3, 2, action! Dalam Assistant ni, saya lakonkan watak Rodney, di mana saya difahamkan watak yang ada impact dalam cerita ni. Dan Rodney punya karakter adalah salah satu karakter yang diperlukan untuk dia mencari dalang ataupun orang yang dia nak balas dendam. He strike me as orang pelakon yang sangat macho, gaya, sangat manly kind of character kan. So, immediately, I rasa image dah ngam. His physical look and his aura when he's put on his makeup, I think is Ahwat. That is Ahwat. 对我来讲是挺新鲜，然后这是我期待的，也希望观众一样跟我期待的。 Kalau korang nak tengok lakonan saya lain daripada lain, jalan cerita dia akan buat korang semua terkejut sebab korang takkan expect ada cerita macam ni dekat Malaysia. So many things to watch. I believe that you all will love it. Yeah, please watch and support The Assistant. Nantikan, stay tuned, okay? Jangan lupa untuk menyaksikan filem The Assistant. Jangan lupa tengok.